Weh, bunyi apa ni weh? Hello? Hello? Assalamualaikum. Ada orang ke? Pergi dekat kubur. Bunyi kat mana ni, geng? Korang dengar tak bunyi, geng? Dengar tak? Hello? Oh, Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah. Wih, mana ni weh? Cap saya pergi dekat sikit, geng. Saya dengar suara daripada arah mana, tak tahu, tak nampak ah. Lagi? Jangan, jangan, kita bukan main kat kubur ni, bang. Kita tengah menurun dekat bawah. Kita pun tak nak main kat kubur ni, sebenarnya benda ni sensitif. Tapi kita terpaksa ikut jalan ni. Allahu Akbar. Hello? Hello? Allahu Akbar. Korang nampak? Korang dengar? Aku dengar daripada mana, tapi aku rasa pusat pusat dia dekat sini lah, geng. Pusat dia dekat sini, ya. Hello? Allah Akbar. Baru suara-suara saja. Maknanya tak jauh daripada sini. Tak jauh. Hello? Allahumma salli ala Muhammad. Ke tempat bakar mayat, ya. Assalamualaikum. Hello? Hello? Tak nampak apa pun. Tak ada pun. Macam tu lah. Takut dia pancing panggil. Hei! Ya Allah. Mana gila tak ada ni? Lagi? Aduh. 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 Aku masuk. Aku masuk, aku masuk, aku try masuk, aku try masuk, aku try masuk. Aku try masuk, aku try masuk. Eh, Jay, tolong Jay, backup Jay. Main peranan, weh, main peranan. Takkan tak nampak aku, Mat. Allahu Akbar.
Allah Akbar. Takkan tak nampak aku? Aku nampak sikit. Allah Akbar. Allah Akbar. Weh, ramai weh. Allah Akbar, Allah Akbar. Allah Akbar, Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Allah Akbar. Jap, dia masuk ke kelapa sawit. Dia masuk dekat kelapa sawit. Dia masuk ke kelapa sawit. Allah Akbar. Allah Akbar. Subhanallah. Okay. Oi, bang. Hello. Dia masuk kelapa sawit ni. Okey, kita cuba. Allah Akbar, terkejut aku, Mat. Kita cuba masuk ke dalam, eh. Weh, tolong backup dekat sikit, weh. Dia backup dekat sikit. Aku tak confirmkan ni orang ke apa ni. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Weh, stand by, stand by, stand by. Aku tengah masuk ke dalam, aku tengah masuk ke dalam. Ada, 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 ada. Allah Akbar. Allah Akbar. Ada satu sosok ke depan, geng. Ada sosok ke depan, ada lagi sosok ke depan. Oh! Allah Akbar, hilang, weh. Hilang. Allah Akbar, Allah Akbar. Muncul. Muncul. Lagi. Allah Akbar. Allah Akbar, Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar, Allah Akbar. Allah Akbar. Nampak? Nampak? Allah Akbar. Subhanallah. Weh, hilang. Hilang, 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 hilang. Allah Akbar. Allah Akbar. Harun. Allah Akbar. Allah Akbar. Nampak tak, guys? Wish. Nampak tak ada satu bayang hitam? Ada satu bayang hitam betul-betul kat depan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lagi. Lagi. Aku cabar kau, wahai bangsa jin. Mana engkau? Mana engkau? Mana engkau? Allahu Akbar, tak jejak tanah, Mat. Subhanallah, tak jejak tanah. Keluar kau. Ay, tak nampak masalahnya belah mana ni. Lagi. Allahu Akbar. Subhanallah. Subhanallah, hilang, Mat. Hilang. Hilang. Wait, dia punya badan boleh tembusi cahaya, kau tak? Masalah sama-sama. Dia bukan seketul. Dia sama-sama, dia bukan seketul. Hilang, Mat. Saya pergi dekat, eh. Jangan dia segah depan-depan, sudahlah. Assalamualaikum. Tu, tu, tu.
Tu. Tu. Ini binatang ke apa? Jap, jap. Sundul lu. Besar weh. Sumpah besar. Sangat-sangat besar, Mat. Allahuakbar. Allahuakbar. Subhanallah. Wa ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'mal nasir. La ilaha illallah. Jay, masuk Jay. Alah, bodoh. Ya Allah. Astagfirullah. Jay. Jay. Allahuakbar. Gigi hilang. Apa? Apa ni? Kau atas kah? Allahuakbar. Ya Allahuakbar, aku nampak kau kat dalam. Test, walkie-talkie, testing.